Ajabullah. Ini lemen kan kak, basah baju kak. Dek, Dek, Abdul, main bola. Dun, Dun, mana ada yang boleh? Dun, asyik nanti lihat orang. Ini kacau ni lah. Kelak lah tu. Up. Dek. Ambil lah. Ambil lah. Ambil lah bola tu. Tak minum dia. Awi dia. Tak ada dek kak. Gak ada dek kak. Kan dia gigi-gigi pipernya tu. Itu rambut dah keluar. Ayo, ayo, ayo. Gelap, ambil keluar. Celah ibu rambut. Celah ibu, celah ibu. Baru tak sekol. Nyak minum adek-adek. Haa, namun gigi. Ibu rambut dia parah. Nyamuk boleh. Deh je. Deh. Iyon deh. Tapi lah main lah. Ambil bola tu dek. Pedek. Ambil bola dek. Pedek. Macam pedek. Bapak campakan ke. Iyon deh dek main bola tu. Dek ni main bola cik tu. Kak, pilih lah. Mana lah situ? Cepat, cepat. Hop, hop. Ya, tolong kakak ya. Ayah. Oke, sendal, oke, sendal. Sendal lepih, ha. Gila. Mana celah yang minta mana? Banyak ya. Gila. Sini sini sini. Kena kena bola. Kau bola kau bola. Ya, Abdul ya. Kena ya, Beko. Thank you.
Kila. Kila. Minum dulu, minum. Duduk sini, duduk sini, duduk sini. Kak, duduk sini, Kak.